Sementara itu, skuad wanita kebangsaan Panthers Ladies yang beraksi pertama kali dalam kejohanan rugby Borneo Sevens turut berjaya menjuari kategori plate menewaskan Sabah Eagles 24-12. Skuad kendalian Nik Safwan Ismadi berjaya memperoleh 4 try dan 2 conversion menerusi Nur Izzah Azizan, Nur Fahana Aziz, Yubresha N. Kralis dan Nurul Azrin. Manakala Sabah Eagles akur tewas buat kali kedua selepas tewas pada peringkat kumpulan. Bagi Nik Safwan, beliau yakin prestasi pasukannya akan lebih baik lagi jika terus mendapat pendedahan kejohanan bertaraf 5 bintang seperti ini di masa akan datang. So apa yang kita lihat, kalau kita dapat lagi pendedahan pertandingan seperti ini, alhamdulillah, dan saya rasa kita boleh mencapai target yang kita nak lah di sukan sini tu. Panthers Ladies membawa pulang hadiah wang tunai RM4,000 dan medal, manakala naib juara Sabah Eagles RM2,000 dan medal.